This, this. بسم الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan limpah kurnianya kita dapat bersua pada hari ini Alhamdulillah kita aa, memanjatkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan limpah kurnianya kita dapat solat berjamaah Dengan limpah kurnianya kita dapat aa, beribadah satu hari lagi kerana Allah Subhanahu Wa Taala berdiri menghadap kiblat, berdiri menghadap Allah Subhanahu Wa Taala mengabdikan diri kita, memperhambakan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah kita diberi peluang untuk bernafas, untuk membuka mata kita pada hari ini, mencelikkan mata kita pada hari ini. Alhamdulillah, sumalhamdulillah. Ma'asyiral muslimin wa mu'minin rahimakumullah InsyaAllah seperti yang dijanjikan Kita akan melanjutkan pengajian kita Pada setiap hari selasa Selepas zuhur ya Tuan-tuan, puan-puan sekalian Selepas zuhur pada setiap hari selasa InsyaAllah kita akan Mengkaji Kita akan meneliti Kita akan mengupas sedikit sebanyak Tentang Asma'ullahil Asma'ullahil husna Nama nama Allah yang maha indah, nama nama Allah yang maha sempurna, nama nama Allah yang fi ghayatil husni yang sangat sempurna. The ultimate perfection is to Allah Subhanahu wa taala. Kesempurnaan yang uh, tidak terhingga, kesempurnaan yang paling sempurna itu milik Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia sehebat mana kita ni kita ini hamba Allah yang lemah. Kita sebagai manusia sekuat mana kita ini. Kita satu hari akan menjadi lemah. Satu hari kita akan uh, menjadi uh, kurang sihat. Satu hari kita akan menghadapi musibah ke, ujian ke, uh, malapetaka dan sebagainya. Ini semua di luar kekuasaan kita. Kita hamba Allah yang lemah. Allah lah yang maha kuasa. Allah lah yang maha sempurna. Allah lah yang maha agung lagi maha perkasa. Tuan-tuan puan-puan sekalian, beberapa minggu yang lalu kita dah mulakan siri ini, kita juga dah mengkupas beberapa prinsip beberapa prinsip tentang asma husna asma Allahil husna tentang al asma al husna tentang nama-nama Allah yang maha indah tuan-tuan puan-puan sekalian InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pengajian kita dengan saya membuka majlis ini dengan membaca sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa hadisnya? Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabatnya, "Aya jizu ahadukum an yaqra'a thulutsal Qur'ani fi kulli lailah?" Aya jizu ahadukum, an yaqra'a thuluthal qur'ani fi lailah adakah tidak mampu kalian membaca sepertiga al-quran pada satu malam ha, nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabatnya adakah kamu tidak mampu untuk membaca sepertiga qur'an satu malam awak tak mampu ke ha nabi sallallahu alaihi wasallam tanya begitu kepada sahabatnya sepertiga qur'an ikut kiraan kita hari ini seperti Quran tu kira 10 juz lah 10 juz Al-Quran ada 30 juz 30 bahagian seperti Quran tu 10 juz ha. biasa di Ramadan orang baca satu malam satu juz itu dah kira banyak satu malam satu juz waktu Ramadan tu dah kira banyak tu bagi konteks kita ya tetapi ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabatnya tidakkah mampu awak semua membaca sepertiga Quran dalam satu malam Maka sahabatnya pun menjawab, Ayuna yutik, ya Rasulullah. Siapa di antara kami yang mampu? Wahai Rasulullah. Para sahabat waktu itu cakap, siapa yang mampu baca sepuluh, sepuluh baca sepertiga Quran dalam satu malam? Banyak tu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab dalam sepotong riwayat al-wahidus samad ta'dilu ta sulsal quran surah yang ada Al-Wahidus Samad itu adalah menyamai sepertiga Al-Quran. Dalam Al-Wahidus Samad tu apa? Ha, nanti saya baca riwayat yang lain dalam Imam dalam Sahih Imam Muslim, dalam riwayat Imam Muslim dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qul huwallahu ahad ta'dilu ta Quran." Ha, "Qul huwallahu ahad" baca surah Al-Ikhlas, "Qul huwallahu ahad" itu menyamai sepertiga Al-Quran. Subhanallah. Jadi bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini bertanya kepada para sahabatnya, ini adalah soalan untuk membuka bicara, untuk membuka apa dia pergerakan minda. Ha, tak semua soalan yang ditanya oleh guru tu maksudnya guru tu tidak tahu. Ha, ingat tak waktu tadika, waktu kita belajar di madrasah, waktu kita belajar di sekolah darjah, ada kalanya guru tanya kita. Bukan guru, bermaksud guru tidak tahu ya, ha, guru tanya kita. Muhammad Dua darab dua berapa? guru tanya gitu. adakah berpaksa guru tu tidak tahu Dua darab dua, tu times tu berapa? Tidak, ada kalanya guru bertanya Untuk menguji Jadi Muhammad Dua darab dua berapa? Kalau Muhammad tu tahu, cakap empat Itu murid yang bagus lah Muhammad, nama, Muhammad tahu Pelajar yang nama Muhammad ni tahu ha, Ali, 6 darab 2 berapa? 6 darab 2 12. alhamdulillah bagus Ali. Ha gitu. itu soalan ujian. Ada kalanya guru bila tanya, dia tanya soalan untuk bukan nak menguji, tetapi untuk menarik perhatian pelajar. Ha, contoh guru masuk kelas, guru tu cakap, awak nak tahu apa berlaku kat rumah saya tadi?" Guru tu tahu tak apa berlaku kat rumah dia tadi? Tahu. Rumah dia apa? Kan? Ha, guru tanya kenapa? Untuk menarik perhatian pelajar. Ha, apa teacher? Teacher, apa berlaku kat rumah you tadi? Ha, gitu. Guru tanya untuk menarik perhatian pelajar. Begitu juga kadang kala kita bila meneliti hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabatnya untuk menarik perhatian mereka. To grab their attention. So before the teacher teaches, he grabs the students attention. So that's the skill that Prophet sallallahu alaihi wasallam employed. Itu adalah satu kemahiran yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan aplikasikan bila nak bentangkan sesuatu kadang-kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya soalan dulu kepada para sahabat. Sedangkan Rasulullah lebih tahu. ini untuk grab their attention untuk menarik perhatian muridnya sahabat-sahabatnya jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya ayajizu ahadukum an yaqra'a sulusal qur'ani fi lailah Adakah tak mampu kamu ni membaca sepertiga Quran dalam satu malam? Terus sahabat dia pun mula menjawablah, lah, eh ayuna yutik, bahas siapa yang antara kita yang mampu? Maka Rasulullah SAW sebenarnya ini inti, ini intipati kandungan yang Nabi SAW nak sampaikan. Rasulullah SAW nak sampaikan, Qul huwallahu ahad, tadi lu al surah al-Quran surah al-ikhlas tu qul huwallahu ahad itu menyamai sepertiga al-Quran subhanallah menyamai sepertiga al-Quran ni maksudnya apa ha ini ulama berbeza pendapat ha, antara pendapat yang masyhur menyamai sepertiga al-Quran ini adalah pahalanya ha, membaca qul huwallahu ahad dengan penuh penghayatan insya-Allah pahalanya Menyamai membaca sepertiga Al-Quran Itu salah satu tafsiran para ulama Tafsiran yang kedua ada banyaklah tafsiran Saya beri itu dua saja ya Nanti banyak-banyak nanti kita confuse pula Tafsiran pertama Sepertiga Al-Quran ni adalah maksudnya Sepertiga pahalanya Yang kedua Tafsiran yang kedua Sepertiga Al-Quran bermaksud kerana di dalam di dalam Al-Quran ni ada tiga kandungan penting dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran ni ada banyak ayat-ayat, ada banyak muka surat, ada banyak kisah-kisah. Tetapi kita boleh kategoriskan kita boleh klasifikasikan inti di dalam Al-Quran kepada tiga perkara. Ha, Tuan-tuan perempuan, kalau tak percaya, buka muka surat Al-Quran, lembar yang mana satu lah. Mesti akan jumpa tiga kandungan ni. Apa kandungan tiga kandungan induk dalam Al-Quran? Yang pertama, Tauhid. Mengisahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kandungan yang kedua apa? Ahkam. Ahkam tu hukum hakam. Bagaimana nak ambil wuduk, bagaimana nak tayamum, nak solat menghadap mana, hukum zakat, hukum faraid. Ini semua dalam Al-Quran. Jadi ini bahagian kedua. Apa kandungan ketiga dalam Al-Quran? Pengkhabaran. Al-akhbar. Pengkhabaran. Kita dalam Al-Quran dapat baca Kisah-kisah umat terdahulu Umat Nabi Isa bagaimana Umat Nabi Musa alaihi wassalam bagaimana Umat Nabi Yusuf Nabi Yunus Nabi Allah Dawud dan sebagainya Kisah-kisah umat terdahulu terkandung dalam Al-Quran Pengkhabaran-pengkhabaran Selain itu ada juga pengkhabaran yang akan datang Profesi Pengkhabaran yang akan datang Apa yang akan berlaku di akhirat kelak sebagai segolongan orang apabila dibangkitkan Allah apa yang mereka akan saksikan bagaimana reaksi mereka ini semua pengkhabaran jadi al-Quran ada tiga kategori di dalamnya kandungan al-Quran boleh dikategorikan kepada tiga perkara yang pertama tauhid kita mengisahkan Allah, sifat-sifat Allah, surah untuk menyembah Allah, mengingatkan kita bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, Allah adalah sang pencipta yang tunggal dan sebagainya. Ini semua dalam kategori pertama. Kategori kedua, dalam Al-Quran ada hukum hakam. Kategori ketiga adalah pengkhabaran baik yang masa lalu dan yang masa akan datang. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sebut Qul huwa Allahu ahad ta'dilu thulutsal Quran sebahagian ulama kata bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Qul huwa Allahu ahad ini menyamai sepertiga Al-Quran adalah sebab apa sebab the whole of kategori pertama ada dalam surah Al-Ikhlas kandungan untuk kategori pertama ni iaitu kandungan tauhid mengesakan Allah intipatinya Intipatinya, the whole essence of it the whole essence of tauhid terkandung dalam surah al-ikhlas itu sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan dia dalam hadis ini sulutul -sul al-Quran seperti Al-Quran itu atau kul Allahu ahad itu menyamai sepertiga Al-Quran sebab apa Intipati tauhid semuanya berada di dalam surah al-ikhlas surah kul huwallahu ahad orang kita panggil surah kul hu ...tak lengkaplah surah qul huwallahu ahad atau surah al-ikhlas. dalam hadis lain kata al-wahidus Somad. itu antara gelaran bagi surah ini. Baik apa kena mengena surah ini dengan pengajian kita pada hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian di dalam qul huwallahu ahad ini ada dua nama Allah yang maha indah yang sangat sangat relevan untuk kita semua bahkan ia menjadi batu asas keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala ada dua dalam dua ayat pertama tu ada dua yang penting ya qul huwallahu ahad allahus samad al ahad dan as samad ini dua nama Allah yang maha agung dua nama Allah yang maha sempurna al ahad ni apa al ahad ha, kita sebagai orang Melayu tahulah hari ahad tapi al ahad ni apa al ahad ni tuan-tuan puan-puan sekalian nama Allah al ahad ni dalam al-Quran dalam 30 juz al-Quran dia terkandung dalam satu surah aja, iaitu surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Itu satu kali saja nama Allah Al-Ahad disebutkan. Selainnya disebutkan wahid. Wa ilahukum ilahu wahid. Wahid ni satu, Allah Maha Esa, Allah Maha Tunggal. Jadi Al-Ahad juga maksudnya sama. Al-Ahad dengan Al-Wahid. Ha, ulama kata maksudnya intipati maksudnya samalah. Walaupun ulama mungkin lebih menjelaskan lagi apa perbezaan sedikit antara wahid dan ahad. Tetapi untuk memudahkan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan sekalian, al-ahad itu maksudnya yang tunggal, yang esa, yang satu. Jadi kita mentauhidkan Allah apabila kita menyatukan Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu-satunya Tuhan yang mencipta alam ini. Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah Allah adalah satu-satunya Tuhan dengan zatnya yang agung dengan sifat-sifatnya yang maha mulia dan tiada satu pun di antara makhluknya yang setaraf dengannya tiada satu pun di antara makhluknya yang setara dengannya tiada satu di antara makhluknya yang menyerupainya itulah tauhid kita sebagai orang Islam kita menyatukan Allah Subhanahu wa taala Allah itu satu Allah itu esa dan Allah itu adalah al-Ahad al-Ahad Ahad itu satu Ahad itu maksudnya yang Maha Esa. Jadi apa kita apa kita perlu buat bila kita mengimani bahawa Allah itu Maha Esa? Ini dalam antara jawapannya pada ayat selanjutnya. Allahus Samad. apa maksud As-Samad? As-Samad ni banyak maksudnya. Saya kasih satu maksudlah, maksud yang popular di kalangan para ahli ilmu bila kita baca kitab tafsir kita baca syarah hadis apa maksud as-samad Allah itu maha as-samad as-samad ini apa allazi <Sess> tasmudu ilaihi al-khalaiq indal hawaij ah yang as-samad itu adalah tuhan yang makhluk-makhluk semua bergantung kepadanya bersandar kepadanya memerlukannya di saat hajat Subhanallah. Ini maksud As-Samad. Maksud As-Samad saya ulang sekali lagi, allazi ilaihi al khalaiq indal hawaij. Adalah Tuhan As-Samad bermaksud Tuhan yang semua makhluk-makhluk bergantung, bersandar, berharap kepadanya di saat hajat, di saat menghadapi malapetaka, di saat keperluan, semuanya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah Allah As-Samad. Kita tuan-tuan dan puan -tuan sekalian, para hamba Allah yang dirahmati Allah. Kita apabila telah mempercaya telah percaya, telah mengimani bahawa Allah itu Al-Ahad. Apabila kita telah mengimani bahawa Allah itu yang Maha Esa, yang Maha Tunggal, Allah adalah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Apa yang patut kita buat? Ha, secara nalurinya dan juga secara conscious ha, naluri tidak cukup ya secara conscious juga kita kena mengerahkan diri kita untuk apa untuk bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada setiap masa dan ketika sebab apa Allahus Samaid Allah itu adalah tempat kita bergantung Alladhi tasmudu ilaihil khala'iq indal hawa'ij Allah adalah zat yang maha berkuasa Yang di mana sekalian makhluk di dalam alam ini Bergantung, bersandar, memerlukan, mengharap kepadanya Di saat kesusahan, di saat berkeperluan, di saat susah Tuan-tuan, puan-puan sekalian Inilah intipati tauhid kita inilah antara batu asas tauhid kita apabila kita mengimani bahawa Allah itu satu bukan cukup itu saja tidak kita mengimani Allah itu satu oh Allah itu satu itu je adakah itu setakat itu iman kita tidak sekali-kali tidak maksud kita mengimani bahawa Allah itu satu ada manifestasinya ada rentetannya ada kesannya antara kesannya yang penting adalah apabila kita memerlukan Apabila kita dalam keadaan kesusahan, apabila kita dalam keadaan resah, apabila kita rasa diri kita ini lemah, hendaklah kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala merendahkan diri berjiwa hamba. semua kita ni hamba Allah. Kertas ni hamba Allah, cawan ni semua hamba Allah. Betul tak? Semua ciptaan Allah tiada apa yang tiada tak ada perkara yang setaraf atau bahkan lebih tinggi pada Allah tidak ada. Kita semua adalah hamba Allah di bawah kekuasaannya. Akan tetapi tidak semua manusia yang hamba Allah ini berjiwa hamba. Yang beruntung adalah hamba Allah yang berjiwa hamba, yang mengaku dia hamba Allah, yang berjiwa hamba, yang menundukkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi alangkah hibanya, alangkah Uh, celakanya jika kita ini walaupun hamba Allah tetapi mening, uh, berhidung tinggi meninggikan diri daripada menyembah Allah daripada menundukkan dahi kita ini sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala berfikir bahawa kita ini mandiri kita ini independen, tak perlukan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah satu salah satu alamat kita rugi di dunia dan rugi di akhirat. Wallahu a'lam min dalik. Jadi uh, secara kesimpulannya uh, untuk menggulung majlis kita pada hari ini, pon yang pertama tadi kita telah sentuh surah Al Ikhlas, surah Qul Huwalahu Ahad. Ia dia menyamai sepertiga Al-Quran Itu yang pertama ha, Ini oleh-oleh, souvenir kita balik nanti sambung bekerja, sambung ke sekolah ke, sambung makan tengah hari ke Kita ingat tadi di Masjid Mutakin belajar apa yang pertama? Qul huwallahu ahad ta'dilu ta Al Quran. Surah Qul huwallahu ahad ni menyamai sepertiga al-Quran. Jadi kita jangan memandang enteng, jangan memandang remeh surah Qul huwallahu ahad walaupun sedikit, walaupun dia short eh, walaupun dia pendek, tetapi ia menyamai sepertiga al-Quran. Sebahagian ulama kata menyamai dari sudut ganjaran dan sebahagian ulama kata menyamai dari sudut kandungan. kandungan Qul huwallahu ahad menyamai sepertiga al-Quran. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian yang dirahmati Allah, bila kita dah tahu Allah itu satu, hendaklah kita aa, bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahus Samad. Allah adalah tempat hamba-hambanya bergantung nasib, menyerahkan diri, mengharap, berdoa, memohon hajat. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Kuasa, Allah As-Samad Allah Tuhan yang di mana hamba-hambanya menuju kepadanya berharap kepadanya dan bersandar kepadanya di saat mereka memerlukan bantuan. Faham tuan-tuan puan-puan -tuan sekalian? Faham? Alhamdulillah. InsyaAllah kita jumpa di lain masa Semoga Allah memberkati ilmu kita Semoga Allah berkati masa yang telah kita luangkan Semoga Allah memberkati hari-hari kita Amin Ya Rabbal Alamin Aku lukau lihada Wa astaghfirullah al-azim adhili walakum apa yang baik itu datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kurang, apa yang pincang, apa yang lemah itu datang kepada kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf daripada anda sekalian dan sebelum itu daripada Allah Subhanahu wa taala subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh